Be going home. Dia suka dia duduk macam tu. Dia gentle ke dia? Tak. Aku start dengan buat air. Be going home. Bye-bye, Singapore. Kalau tak dia okey lah. Kalau dia nampak Nafa pun sama. Nafa kat depan mata dia tak okey. Alah. Jealous je. Jealous. Tengok tu. Lagi bila I dukung Nafa. Manja ni. Baby talk. Borak lah korang. IQ dia cepat. Mana? Adik. Balik. Kenapa sebab dia banyak sangat saya tengok. Tak sempat balik ke buat sampai malam tu. Actually kalau naik train tu boleh lah boleh tidur kan. Macam tu depan naik kapal. Dia naik shift kan. Macam 8:30 dia start. Tapi kerja sampai 12 jam. Tapi pagi tu train tak ramai orang. Banyak benda tu. Eh nak pusing. Eh nak bangun. Dia dah boleh berdiri. Pegang dia. Siapa yang kentut ni? Aku kempis. Pusing. Go, merah-merah muka. Nanti dia kena, you must teach him apa, stretch tangan dia. Ada masa baby pun buat. Ni adik lah selalu stretch-stretch. Astagfirullahaladzim. Nak tengok lah muka jari dia. Amboi. Dia suka explore. Hey Arik, buat apa tu? Jangan cakap baby, okay? Suka cakap ni lah ni. Kepala dia, dia panas kot tu habis. Cakap diri dia sendiri? Dia cakap garu kot. Lepas telinga dia, dia cakap. Oh. Takut nak potong. So kita kena KJV balik? Tak. Kita terus. Lepas tu aku di sini sebab sini terus keluar. Tak nak tinggi. Yeah.
Thank you.